Okay guys, ini adalah CDI Cozy siap mapping PNP Kris 110, okay. Jadi ini order daripada WhatsApp oleh Tuan Muhammad Rozan, 4075 nombor akhir telefon owner sebagai rujukan, okay. Dia order PNP Kris 110, okay. Jadi CDI ni dah siap mapping, ada timing kuda, letup-letup, okay. Dapat full set, okay. Dapat CDI PNP Kris 110. Yang ni sambung dekat relay signal, okay. Dapat CD untuk install aplikasi, dapat stiker CDT sementara stok masih ada, dan dapat butang mod lah, okay, untuk tukar-tukar mod 8 mod, okay. Jadi ni ada dapat sekali dengan USB, okay, untuk kita mapping CDI. Jadi jom kita tengok mapping on lah. On kan, reading data mod 1 mod highway, mod 2 timing kuda bunyi seketul-seketul, mod 3 letup-letup api low, mod 4 sebu helikopter, mod 5 backfire, mod 6 timing kuda boleh bawa jalan, mod 7 letup-letup api power, mod 8 mod race main dekat, dan mod daily, okay. Jadi kita nak keluar, offkan, tekan pangkah, tekan yes, okay. Jadi data dah tersimpan dengan baik dalam chip CDI. Jadi kalau nak keluar, cara yang betul macam tu lah, okay. Kalau kita main cabut je USB ni, takut data tak tersimpan, okay. Nanti data jadi kosong lah, timing kuda apa semua tak ada. Jadi kena mapping hati-hati dan keluar secara berhati-hati, okay. Jadi jika berminat untuk order CDI siap mapping, boleh WhatsApp nombor Kinsidity di bawah. Terima kasih support.